keadaan tak sihat ni so lupa. Ah ha, lupa. Eh? Terima kasih banyak so minta. Okey tak apa. So, rancangan perindustrian 5 tahun ini diperkenalkan untuk membangunkan industri tempatan dan memastikan penggunaan optimum daripada peralatan dan kemudahan sedia ada. Maksudnya apa tahu? Sebenarnya, rancangan Jepun sebenarnya adalah untuk tak bagi apa-apa barang pun jangan dibuang. Okey, jangan dibuang. Kalau boleh guna, guna lagi. Ah, itu mengawal selia pelupusan barang. Jangan lupuskan barang. Kalau boleh guna guna lagi. Kemudian buat penyelidikan kegunaan baru bagi sumber-sumber tempatan. Sebab tu kalau kamu nak tahu ya, sebenarnya pada waktu inilah banyak produk-produk tempatan dikeluarkan. Sebagai contoh kamu tahu, uh, apa kalau kamu nak tahu yang brus sabut kelapa tu, brus sabut, kamu tahu kan brus sabut iaitu brus yang warna coklat tu kan? Tahu cikgu, ya. tahu. Aa, itu dihasilkan daripada apa tahu? Daripada daripada sabut kelapa. Dan sabut kelapa itu diikat banyak-banyak dan juga dijadikan berus. Ah itu muncul bila? Semasa pentadbiran tentera Jepun. Kemudian bila beras tak ada, dia makan apa? Dia orang tanam ubi kayu. Sebab beras susah nak dapat, beras mahal. Jadi dia orang kena, dia orang kena makan ubi kayu. Ah nampak tak dia orang jadi kreatif. Aa, jadi ini terpaksa dilakukan sebab apa? Sebab zaman pemerintahan Jepun ni tak bagus. Aa, dia tak bagus dan ekonomi memang memang aa, very bad lah. Okay. Jadi kalau kita lihat kan, ya, eh, satu kesilapan Jepun ya, iaitu apa tahu? Mata wang Jepun dicetak menggantikan mata wang yang digunakan oleh British. Iaitu mata wang apa? Inilah dia. Mata wang pokok pisang. Ah, zaman Jepun ni ya, Uh, di tanah Melayu, mereka memperkenalkan uang pokok pisang. Uh, sebab apa? Sebab ada gambar pokok pisang tu. Uh, sebab ada pokok pisang ni. Uh, ada pokok pisang ni. Ha? Uh, the Japanese Government. Tengok, yang ni dolar uh, Japan ke apa? Ya. Yeah. Uh, dolar dalam bentuk Japan lah. Uh, semasa pemerintahan Jepun. 10 dolar. Tengok. Ya. Ya. Kenapa? <laughs> Tapi sekarang kenapa dia orang tukar beli yen cikgu. Okey, ini hanya digunakan di mana? Di tanah Melayu saja. Okey, bukan di, di di negara Jepun. Hanya di tanah Melayu. Sebab okey, tanah Melayu memang dah biasa guna dolar. Dia tak pernah menggunakan yen. Sebab itu okey, uh, Japanese government mencetak wang dalam bentuk mata wang dolar. Cikgu, Aa. kenapa mesti ada buah pisang tu kat situ cikgu? Ah, Okey, ini menunjukkan bahawa ianya banyak digunakan di mana? Di tanah Melayu. Sebab tanah Melayu ni kan pada waktu itu memang pengeksport pisang. Dan juga kalau kita lihat ada kelapa kat sini. Ah, cikgu, jadi, ah, ya. Yeah. yang tu bunga apa cikgu dalam? Yang yang banyak-banyak ni? Ini, ini bukan, bukan, macam macam bunga Cina yang, ah, yes, yang guna kan. tambah Cina tu. Ah, jadi Inilah dia kita katakan sebagai apa lambang duit aa, bagi aa, apa mata wang pokok pisang. The problem is bila kita lihat eh mata wang Jepun dicetak tanpa kawalan. Cetak terlalu banyak menyebabkan berlaku inflasi. Kerana terlalu banyak wang tetapi barang kurang. Ah jadi itulah menyebabkan mata wang pokok pisang ini jatuh dan sampai kadang-kadang tak ada nilai. Ah, ada nenas juga eh. Wah, ada nenas juga. So inilah mata wang pokok pisang. Ah, okay. Jadi mata wang pokok pisang memang digunakan semasa tiga tahun setengah pemerintahan Tentera Jepun di negara kita waktu itu. Okay. Ah, ini dari sudut ah, ekonominya lah. Kemudian dari sudut pendidikan, ah, Jepun ni kita lihat eh? dia ada benda-benda yang pelik-pelik dalam pendidikan ini kalau kita lihat ya iaitu sebagai contoh Jepun Jepun sebenarnya dia akan menutup sekolah Inggeris dan Cina. Sekolah Cina tutup, sekolah Inggeris tutup. Dan terdapat bangunan sekolah tersebut digunakan untuk keperluan pentadbiran tentera Jepun. Dan sistem persekolahan Jepun diperkenalkan alamak untuk membentuk semangat persaudaraan sejagat ataupun haku ichiu. Ah Ni kalau uh, Hanah pun boleh baca ni. Sebab Hanah kan muka macam Jepun sikit. Hanah baca lah. Haku, haku ichiu. Uh, okay. <laughs> jadi, uh, jadi ini untuk membentuk semangat persaudaraan sejagat. Kemudian mencapai teknologi industri. Kemudian meningkatkan disiplin dan menerapkan nilai-nilai Jepun. Wow. Okay. Kalau kita lihat di sini, eh, sebenarnya sekolah-sekolah Jepun ni bila diorang buat kan, Pagi-pagi nyanyi lagu, nyanyi lagu Jepun. Ah, nyanyi lagu Jepun iaitu Kimi Gayu. Nanti kita tengok eh. Dan tentu Jepun berusaha untuk memupuk memupuk nasionalisme Asia, nak hapuskan pengaruh barat dan menanam kesetiaan kepada Jepun sahaja. Dengan cara apa? Dengan cara pendidikan. Dia nak suruh orang Melayu kita apa semua, penduduk tanah Melayu, setia kepada Jepun. Nampak tak? Itu matlamat pendidikan semasa zaman pemerintahan Jepun. Kalau kita lihat di sini, ini sedikit info tentang pendidikan di mana pendidikan menekankan semangat Jepun iaitu Nippon Seishin. Ah, menghormati kebudayaan dan menghormati maharaja Jepun iaitu Tenno Heika. Ah, Macam macam-macam lah nama kan. Ah. Okey, pengajaran bahasa Jepun iaitu Nippon Go. Ah, okey so minta Ah, Thank you, okay. Cikgu. Okay, welcome. Okay, pengajaran bahasa Jepun ataupun Nippon Go. Eh. Nippon Go tu maknanya bahasa Jepun. Dijalankan secara meluas untuk menjadikan bahasa Jepun sebagai lingua franca. Ah, maknanya bahasa yang digunakan dalam perdagangan dalam kawasan lingkungan sekemakmuran Asia Timur Raya. Ah, sampai tahap macam tu sekali ya. Sekolah kita lihat eh. Sekolah bermula dengan perhimpunan pagi menghadap arah negara Jepun dan menyanyikan lagu kebangsaan Jepun iaitu Kimi Gayo. <laughs> Okey, uh, Kimi Gayo ya. Uh, dan kalau kita lihat pentadbiran uh, macam kita lah kan uh, macam kita juga budak sekarang kan. Uh, dalam perhimpunan uh, kita kena nyanyi. Seriously cikgu tak pernah dengar lagu Kimi Gayo ni. Uh, tak pernah dengar lagi. Uh, okay. Uh, tapi memang ada kesan dia. Uh, jadi orang-orang Melayu pada waktu itu lama-lama mahir dalam bahasa Jepun. Orang Melayu kita ya. Uh. Jadi pentadbiran tentera Jepun secara halus memanipulasi pegawai agama untuk tujuan propaganda. Okey, ini kita tengok tentang agama. Kita lihat eh uh, sikap Jepun terhadap agama. Bagi membendung uh, untuk menghalang kegiatan penentangan terhadap pendudukan Jepun, tentera Jepun Aa, nampak dia baik sikitlah menghormati agama Islam dan adat Melayu serta tidak campur tangan dalam adat resam tempatan. Itu bagusnya tentera Jepun. Kelas pengajian Al-Quran dan sekolah agama juga diteruskan semula. Aa, majlis agama negeri dibentuk dan persidangan agama Islam diadakan di Singapura dan juga Kuala Kangsa. Aa, kalau kita lihat di sini, pentadbiran tentera Jepun secara halus memanipulasi ya maknanya menggunakan tipu helah pegawai agama untuk tujuan propaganda Jepun, pegawai agama akan diminta untuk menyampaikan hal yang diputuskan oleh tentera Jepun dalam kelas agama di masjid dan surau. <laughs> maknanya apa? Tentera Jepun suruh pegawai agama ini bagi tahu ke dalam ke dalam kelas-kelas agama di masjid dan surau ni berkaitan apa? Pentadbiran tentera Jepun. Apakah perkara-perkara yang Jepun telah telah putuskan Ah, nampak tak? Ah, jadi tentu Jepun ni bijak juga. Ah, itulah pasal. Kemudian masjid digunakan untuk menyampaikan titah sultan bagi menyokong dasar Jepun. Seperti menambah pengeluaran makanan dan memberitahu dekat masjid bahawa tidak boleh menyebar kabar angin. Ah, itu maknanya Jepun takut juga ada penentangan terhadap tentera Jepun. Eh? Ah. Namun begitu, dari sudut uh, apa dasar sosial seterusnya iaitu berlakunya catuan dan penghasilan makanan. Di mana kalau kita lihat okey pentadbiran tentera Jepun memperkenalkan ah tak boleh ada makcik bawang lah. Yeah, Ordinan kawalan barangan dan bahan penting. Untuk apa tahu? Dia nak mengawal bekalan barangan akibat kekurangan makanan. Memang zaman Jepun memang sangat kekurangan makanan ya. Penduduk-penduduk tanah Melayu memang dalam keadaan susah. Dan makanan dicatu. Dicatu ni maksudnya apa tahu? Diberikan mengikut peruntukan masing-masing dan sedikit-sedikit. Tak boleh ambil banyak, tak boleh ambil suku-suku hati, tak boleh. Ah uh, tu catuan makanan ya. Dan catuan makanan dikuatkuasakan untuk mengawal penjualan barangan keperluan asas untuk mengawal jualan beras, garam dan gula Ha, ada orang jaga makan ke? Ada kot. Aa, dan pentadbiran tentera Jepun ha, menggalakkan penduduk okay, menanam bahan makanan sendiri. Melalui kempen, tambah lebih banyak makanan untuk mencukupkan makanan dalam negeri. Nampak tak? Bukan ada orang jaga makan, Aisyah. Tapi dia orang tak boleh nak makan banyak. Sebab apa? Memang diberikan beras tu sedikit, garam tu pun sikit, gula pun sikit. Ah, jadi bercatu-catu sebab nak bagi semua orang dapat. Jadi dapat sikit-sikit semua. Jadi oleh kerana keparitan hidup, kesukaran hidup. Ya, yeah, betul. Ya, ya, ya. Ah. Ah, okey. Sorry, sorry. Dia tiba-tiba ada perut jadi krem Jadi terlalu sakit dia. Eh. Food poisoning. Right, kita sambung. Keperitan hidup, okay, menjadikan penduduk negara kita, okay, lebih kreatif dalam kehidupan. Mereka berdikari dan menghasilkan ciptaan-ciptaan baru berasaskan bahan tempatannya untuk kelangsungan hidup seperti menghasilkan tempe daripada biji getah. Kamu tahu tempe tak? Siapa yang makan tempe? Ada tak kat sini orang yang makan tempe? Ah. Saya okay. baru makan Ah, okey. Kamu tahu tak tempe tu dibuat daripada apa? Ah, tempe dibuat daripada apa? Bakteria tengku suka hati kau Ya, yeah, kacang soya. Ya, yeah, ya, yeah, fermented soy. Ah, dipanggil fermented soy. Ah, dia buat daripada kacang soya, kemudian diletakkan yeast, supaya dia menjadi fermented soy dan ataupun dipanggil tempe. Tapi kalau buat sambal tempe apa memang sedaplah kan. Aa, tak tak tak. Bukan bakteria bukan. Yeast tu ada bakteria sebagai untuk menghasilkan dia punya fermented lah. Ah, Baik. Di sebelah kiri ni inilah dia kad catuan makanan. Ah yang dikeluarkan oleh pejabat kawal makanan untuk rekodkan tarikh jenis dan kuantiti barang yang diambil oleh penduduk. Bayangkanlah. Nak ambil beras, nak ambil uh, minyak, nak ambil garam semua kan, ada kad dia. Catatkan, oh dah ambil dah beras, oh dah ambil dah minyak, oh dah ambil, ada catatan lagi. Ini dipanggil kad catuan makanan. Ha, untuk mengawal makanan. Sebab apa? Makanan terlalu sedikit. Kerana kemelesetan ekonomi. Sian. Ya? Baik. Bagaimana pula Jepun melayan para penduduk tanah Melayu? Layanan memang berbeza-beza. Uh, dia orang biasa dapat dalam sebulan, uh, bukan sebulan, seminggu sekali. Uh, dapat dalam seminggu sekali. Uh, dia macam tu. Ada yang seminggu sekali tengok tempat lah. Ada yang kadang-kadang tiga hari sekali macam tu. Uh. So, layanan terhadap penduduk ya. Eh, pentadbiran tentera Jepun memberikan layanan berbeza-beza mengikut kaum. Wish resis. Ha, berdasarkan kepentingan tentera Jepun. Okey, tentera Jepun memberikan layanan baik iaitu kepada orang Melayu. Ha, serta peribumi lain yang bekerja sama dengan Jepun. Okey, sebab apa Jepun buat baik dengan orang Melayu untuk mendapatkan sokongan masyarakat peribumi. Ha, bagi melicinkan pemerintahanlah. Selain itu, tentera Jepun juga membantu orang India. Ah, tentera Jepun juga membantu orang India menubuhkan tentera kebangsaan India di tanah Melayu dan juga di Borneo Utara di bawah pimpinan Subas Chandra Bose. Ah, orang India digalakkan menyertainya. Digalakkan menyertainya untuk apa? Untuk meminta kemerdekaan bagi negara India. Nampak? So, layanan yang baik ini sebenarnya bertujuan untuk apa? mendapatkan kerjasama orang India dalam rancangan tentera Jepun untuk menguasai negara India. Ush, rupa Rupanya tentera Jepun ada niat eh nak menguasai negara India. Amboi, tinggi cita-cita tu. Ah, tinggi cita-cita. Tapi maknanya layanan kepada orang Melayu baik. Layanan kepada orang India baik. Tapi layanan bagi orang Cina pula tentera Jepun ya eh, bagi orang Cina tentera Jepun memberikan layanan kejam ah kepada mereka sebab apa sebab permusuhan daripada perang Cina Jepun sebab bermusuh daripada zaman perang Cina Jepun tu maka diorang berterusan untuk apa memberi layanan yang kejam terhadap orang-orang Cina orang Cina juga Orang oh, Cina kejam sebab dia Jepun Nabi kan? Bukan orang Cina yang kejam lah. Orang Jepun tu yang kejam. Ha. Orang Cina juga dipaksa membayar sejumlah wang sebagai hukuman penentangan mereka terhadap Jepun. Semasa perang Cina-Jepun dulu. Ha. Nampak tak? Punyalah berdendamnya Jepun. Ha. Jepun kejam. Bukan Cina yang kejam. Ha. Okey, uh, jadi Jepun telah memberikan layanan yang kejam terhadap orang Cina kerana dendam mereka dalam perang Cina Jepun. Uh, okey, jadi kalau kita lihat di sini, masyarakat berbilang kaum di sini, okey, mengalami kesengsaraan dan pengalaman pahit akibat kekejaman tentera Jepun. Malah kaum Cina mengalami kesengsaraan yang lebih teruk berbanding dengan bangsa-bangsa Melayu, India serta peribumi di lain. Landasan kereta api maut. Ah ha, ini kamu kena ingat eh. Landasan kereta api maut adalah antara bukti kekejaman pentadbiran tentera Jepun. Terdapat orang Melayu, Cina dan India yang dipaksa menjadi buruh bagi membina landasan kereta api yang panjang tu tau. Dan dalam pembinaan landasan kereta api tu ramai yang terkorban mati akibat kerja berat, kekurangan makanan dan ubat-ubatan, pelbagai jenis penyakit serta suasana yang buruk di tempat kerja. Masya-Allah, inilah dia. Kamu tengok eh. Ya. Ah, Ya. Yeah. Ya yeah, betul. ah betul. Kita tengok di sini. Ini landasan kereta api maut. Di sejauh 415 km dari Thailand ke Burma iaitu Myanmar. Melalui hutan tebal tropika dan pergunungan tenaga kerja terdiri pada dua okay. ratus buruh paksa, okay, uh, buruh paksa, dan kalau kita lihat di sini, ah, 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 Adil, okay, masih boleh. Jauh, jauh, jauh. Okey. Pertama okay. besok okay. balik ya? Baik. Okey. Bising. Okey. Baik. Kita seterusnya kita lihat. Mari kita goreng soya ni. <laughs> Okey. Baik. Tenaga kerja terdiri daripada 200,000 ribu buruh paksa iaitu Romusha dari negara Asia Tenggara dan 60,000 ribu tawanan perang pihak bersekutu. Kalau kamu nak tahu ya, kebanyakan orang-orang yang bekerja di landasan kereta api maut ni apabila mereka berpenyakit dan juga mereka aa, mendapat sakit dan pelbagai lagi tak mampu lagi, mereka akan dilemparkan ke dalam ke dalam lubang lubang mayat dan ditanam hidup-hidup bagi semuanya. Ah. Ya, yeah. Melayu dan India dapat layanan baik di mana? Di tanah Melayu. Bila dibawa pergi ke ke buat landasan kereta api ah diberi layanan yang sebegitu rupa. <laughs> okay, saya belum tahu. Okey, baik. So itulah yang berlaku. Okey. Landasan tu dah tak ada dah. Ah sebab dia terletak dalam hutan tebal. Ah dan tak berani orang nak buat. Dia ya, tak ada gaji. Dia orang tak ada gaji. Ah cuma diberi makanan dan ubat-ubatan, tak ada gaji. Ah itu dipanggil buruh paksa eh. Uh, buruh paksa. Uh, jadi kalau kita lihat, kebanyakannya adalah orang-orang seperti orang Melayu, orang uh, Cina dan India serta tahanan-tahanan tentera-tentera British yang ditangkap oleh Jepun dibawa ke sini untuk bekerja di sini. Dan orang cakap apa? Kalau orang Melayu dulu, orang Melayu, orang India, orang Cina kalau ditangkap oleh Jepun, dibawa ke landasan ini kan untuk buat kerja ni. maka maknanya, okay, uh, memang bye-bye lah. Memang tak akan jumpa lagi lah selepas itu kemungkinan besar orang tu akan mati begitu sahaja di sana. Sampai dah ada tanggapan macam tu ya. Ah, jadi itulah landasan kereta api maut ini ya. Kalau menyamar sekalipun, kalau pun mata sepet sekalipun, bahasa Jepun berbeza daripada bahasa Cina. Ah, berbeza. Kan? Contoh macam macam kita orang Melayu dengan orang dengan orang Indonesia. Kan muka lebih kurang sama ah kulit muka pun lebih kurang sama. ah tapi bila kita bercakap kan, ah kan ada perbezaan dia. ah ada perbezaan dia. Ya. Baik. Kita lihat di sini. Okey, apabila kita dah lihat kesengsaraan itu ya. So kita lihat kesengsaraan yang telah di, di apa wujud semasa, okey dasar pendudukan Jepun di negara kita. Maka, adakah rakyat kita biarkan sahaja? Tak rakyat kita menentang. Ah, so kalau kita lihat sini perjuangan rakyat menentang pendudukan Jepun iaitu dua batalion regimen askar Melayu, ah dua batalion ya, eh, ah terlibat dalam usaha mempertahankan tanah air ketika serangan tentera Jepun itu. Dan pemerintahan tentera Jepun yang kejam dan kesengsaraan hidup yang dihadapi oleh rakyat kemudiannya telah mencetuskan penentangan terhadap pendudukan Jepun. Sebab Jepun ni memang tentu Jepun ni memang dia kejam. Memang kejam. Dan kalau kita lihat di sini, inilah dia. Okey, regimen askar Melayu Benteng Pertahanan Tanah Air di mana regimen askar Melayu ini kalau kita lihat batalion kedua regimen askar Melayu bersama-sama dengan pasukan tentera British terlibat menentang pendaratan Jepun di Kelantan. So penglibatan Regimen Askar Melayu dalam pertempuran ini menentang tentera Jepun di Singapura memperlihatkan semangat juang yang tinggi. Lieutenant General A. E. Percival iaitu Panglima Pemerintah Tentera British Tanah Melayu ya, menyifatkan ya, <coughs> semangat juang ini sebagai contoh keteguhan dan ketahanan yang menjadi suatu tradisi yang masyhur dan inspirasi kepada generasi akan datang. Maknanya apa tahu? Lieutenant General A.A. Percival ini pun mengaku bahawa kekuatan tentera-tentera Rejimen Askar Melayu ni memang sudah lama berlaku sejak zaman Melaka lagi. So orang-orang Melayu ni memang hebat dalam mempertahankan uh, bangsa dan negara. Ha, okay. Jadi semangat keberanian dan keperwiraan askar Melayu yang sanggup berjuang okay, sehingga hujung nyawa wajar dikenanglah dan memberikan iktibar tentang kepentingan sikap sedia berkorban untuk tanah tanah air. So di sini ada gambar Lieutenant Adnan Saidi. Dan cikgu rasa kamu semua pun telah dapat ni kan? Ah uh, novel. Room oh. Lieutenant Adnan. Ah uh, Lieutenant Adnan novel tengah tempat kan? Lieutenant Adnan. Ah uh, so boleh bacalah yang itu. Ah uh, okay, berkaitan dengan perjuangan Lieutenant Adnan ini. Ya. Yeah. Ya betul, Lieutenant Adnan Saidi tu adalah Lieutenant Adnan lah. Ah, ha, yang famous tu. Ya. Yeah. So, pertempuran di Bukit Chandu Singapura ni merupakan pertempuran sengit yang menjulang nama Rejimen Askar Melayu dan menampilkan keberanian Askar Melayu seperti Lieutenant Adnan Saidi. Ah, ha, siapa yang dah baca? Syekh. Okey, Syekh dah baca. Kita tanya Syekh ya. Baik, apakah penamatnya bagi Lieutenant Adnan? kita tahu dia mati tapi apa yang dilakukan oleh tentera Jepun terhadap dia? Ah, Syekh, boleh beri jawapan dalam group chat eh. Ah. So apakah yang telah lakukan? Ya, yeah, telah diseksa. Oh, ya yeah, Hana. Ah. So apa uh, apa pengakhiran bagi Lieutenant Adnan? Ah. Ya, yeah, dia ditikam. Oh, dekat pohon ceri. Ah, nampak tak? Ah, Afif sibuk je. Ni kan kalau kita tangkap Afif ramai-ramai kan ikat kat pokok ceri kita pula ni eh. Kita tikam dia pula. Nak? Ha, kita, kita tikam Afif Zambri ni pula. Okay. <laughs> eh jangan. Okay. Baik. So seterusnya. Uh, Lieutenant Ibrahim Aladita. Uh, ucari ayah dia. Oh okay. Lepas tu. Apa yang berlaku? Oh. Cari ayah dia, bunuh ayah dia pula ditembak mai um, uh, kan punyalah kejam eh kejam tentera Jepun ya eh. a uh, tak baca eh ceri bagi baca separuh je a uh, okey baca separuh je <laughs> baik lieutenant ibrahim uh, aladita mc menyelamatkan hampir 2000 orang ya yeah. ya yeah. ah ya yeah. Ah. Oh, ya ke? Ah, oh, okey, baik. Lieutenant Ibrahim Aladita MC menyelamatkan hampir 2000 orang tentera bersekutu yang terperangkap di kawasan Pantai Johor menyebabkan beliau dianugerahi pingat Military Cross. Ah, itu Lieutenant Ibrahim Aladita MC ni Ah, dan satu lagi Corporal Yaakob Bidin dianugerahi pingat military medal atas semangat keberaniannya dalam pertempuran di Pasir Panjang. So inilah dia anggota rejimen askar Melayu yang gigih menjalani latihan demi untuk mempertahankan negara Eh, Ah nampak tak? Itu penentangan daripada sudut daripada sudut askar-askar Melayu. Ada tak penentangan MPAJA? Ah okey. Baik. Penentangan MPAGA ni sebenarnya lah yang telah menjadi isu hangat eh. Isu hangat baru-baru ini dia orang kata kenapa uh, buku teks sejarah tingkatan 4 begitu mengagungkan uh, apa? mengagungkan komunis lah apa semua kan. Cikgu cakap bagi cikgu kan kalau kawan tak baca tak payah komen lah kan. Uh, kalau tak baca tak tahu apa-apa kan tak belajar jangan. Okey jangan bagi komen cakap yang bukan-bukan. Okay. Kalau kita lihat penentangan MPAJA, sebenarnya kita tahu MPAJA ini sebenarnya adalah salah satu sub okay, ataupun satu parti di bawah PKM, Parti Komunis Malaya. Tetapi dalam buku ini hanya cerita tentang apa? Tentang usaha-usaha penentangan terhadap terhadap Jepun. So kita cerita yang benar. kan? Jadi salah ke cerita yang benar? Kan? Uh, takkanlah kita nak tutup cerita hal ini semata-mata tak nak bagi orang tahu pasal komunis kan. Ah jadi bagi cikgu kalau kita Ah cikgu. Ya. Tadi saya nak tanya apa yang hmm. Lieutenant Adnan yang saya tadi baca dokumentari. Okay. Tentang apa? kenapa Singapura dia sambut hmm. hari kematian Lieutenant Adnan tapi kenapa Malaysia tak ada. Okey, sebab sebenarnya Lieutenant Adnan tu mewakili tentera-tentera British. Ah regiment askar British itu nampak tak ada askar Melayu. Okey, regiment askar Melayu di bawah sebenarnya di bawah di bawah British. di bawah pentadbiran British. Jadi sebab itu kita kita bukan nak sambut nak samb, kita bukan tak sambut. Tetapi sebenarnya kita sebenarnya meraihkan dia juga dengan meletakkan dia sebagai salah seorang daripada tokoh-tokoh sejarah. Ah dan tokoh pahlawan. Dan mungkin kerana dia telah di diraikan di Singapura kerana dia telah lawan di bukit candu singapura sebab itu diraikan sebegitu rupa. Ah, ha, kalau Singapura tu masih lagi dalam Malaysia, mungkin kita sendiri pun sebenarnya meraikan juga hari hari tentang Lieutenant Adnan tu. Tapi sebab dia dalam mati dekat Singapura, kemudian Singapura keluar daripada Malaysia kan. Jadi kita tak dapat raikannya. Ah, ha, okey, kita hanya dapat mampu untuk apa? Letakkan nama dia, gambar dia di dalam buku sejarah, dalam pelbagai buku-buku berkaitan dengan berkaitan dengan sejarah perang dunia kedua dan pendudukan Jepun. So cikgu rasa okeylah tu. Kan? Ah okeylah tu. At least korang belajar juga kan novel tentang Lieutenant Arnan. Ah itu tujuan dia untuk apa? menyemai semangat cintakan negara. Ah okey. Baik. So kita lihat di sini penentangan MPAJA, Malayan Peoples Anti-Japanese Army. So kalau kita lihat sini, layanan kejam tentera Jepun okay, menyebabkan sebahagian orang Cina mencari perlindungan di bawah PKM. Ah, Parti Komunis Malaya. Buku tak cukup. Alah, apa susah. Buku Les Tendanan tu ada jual kat kedai. Beli je. Ah, okay. Mencari perlindungan di bawah PKM bagi mengelakkan mereka untuk mengelakkan orang-orang Cina ini diseksa dan dibunuh. So PKM kemudiannya menubuhkan satu pasukan gerila untuk menentang Jepun dan pasukan gerila itu adalah NPAJA Malayan People's Anti-Japanese Army So ini ditubuhkan oleh PKM Selepas PKM setuju mewujudkan pasukan sukarela yang dilatih oleh British okay, dalam kegiatan untuk penentangan terhadap tentera Jepun Maknanya apa? Ya, yeah. betul Hana Maknanya apa tahu? Iaitu PKM telah bekerja sama dengan British. Okey, tentera-tentera PKM ini diberikan latihan oleh British. Tujuan dia untuk menentang menentang tentera Jepun. Ah, sampai tak macam tu ya. Ah, sampai tak macam tu. So kalau kita lihat eh, seramai 165 orang anggota PKM okey diberikan latihan di sekolah latihan khas di Singapura untuk menjalankan kerja-kerja apa? Ah, PKM memang dia mahir dalam kerja-kerja sabotaj. Ah, sabotaj dan perang gerila terhadap Jepun. Baik, soalan, pasukan gerila tu apa? Okey. Pasukan gerila ni maknanya pasukan-pasukan tentera yang kecil. Okey, dalam lingkungan kurang daripada 10 orang dan mereka melakukan serangan secara ambush ataupun serangan secara mengejut. Ah itu perang gerila. Ah serangan secara mengejut dan serangan secara tak ramai. Ah dia serang pihak-pihak tertentu dan selepas uh, mereka mencapai matlamat tu, dia orang lagi masuk hutan. Ah itu perang gerila. Ah jadi bukan dia orang fight uh, face to face. Ah tapi dia orang buat serangan ambush. Ah itu perang gerila ya. Dan mereka juga menjalankan kerja-kerja sabotaj. Sabotaj ni ialah kerja-kerja merosakkan peralatan-peralatan milik milik Jepun. Ah, mereka dihantar ke tanah Melayu untuk membentuk pasukan gerila yang menjadi asas pembentukan 8 regimen MPAJA. Ah, bayangkanlah eh. Ah dan ni nampak tak? Okey, ibu pejabat MPAJA dan ada regimen MPAJA. Regimen ni maksudnya adalah pasukan-pasukan tentera. Okey, pasukan-pasukan tentera. Uh, ah, yeah, ya sebenarnya ramai. Ya yeah, betul, Syekh, memang ramai ah memang ramai. Ah sebabnya okey ramai orang Cina duduk di Singapura masa itu kerana Cina pada Singapura pada waktu itu sebelum ini kalau kita belajar ingat tak lagi Maharaja Abu Bakar. Okey ingat tak lagi Maharaja Abu Bakar yang mentadbir Singapura yang mentadbir Johor kan. Okey dan juga kita tahu bahawa ya yeah, Maharaja Abu Bakar telah menjadikan Singapura itu kawasan pertanian gambir dan lada hitam kawasan pertanian ni gambir dan lada hitam. Jadi, okey, gambir dan lada hitam itu dia punya petani-petani itu diambil daripada orang-orang Cina. So, orang-orang Cina lah yang telah yang mengusahakan tanaman gambir dan lada hitam di Singapura. Maka sebab itu mereka bilangan mereka ramai di Singapura. Ah, daripada zaman dulu lagi. Yes, okey. So, kalau kita lihat di sini inilah dia bendera regimen pertama MPAJA yang berpusat di Selangor dan kita lihat kerjasama MPAJA dan Force 136 di mana kalau kita lihat MPAJA mewakili PKM dan Force 136 mewakili tentera British mengadakan perjanjian kerjasama untuk melawan tentera tentera Jepun nampak tak sampai British sanggup untuk bekerjasama dengan komunis bagi menyerang Jepun. Dan dalam kerjasama ini, MPAJA lah paling beruntung. Sebab MPAJA dapat bantuan senjata, ubat-ubatan, keuangan, latihan ketenteraan. Uish, seronok lah MPAJA. Kan, dapat semua bantuan daripada British. Semata-mata untuk menentang, menentang Jepun. Itu kerjasama yang berlaku. Dan Kemudian kerjasama parti Kuomintang dan MPAJA. Di mana kita lihat eh, kerjasama parti Kuomintang dan MPAJA ini terdapat gerila Cina yang dikuasai oleh nasionalis daripada parti Kuomintang KMT ini untuk menentang tentera Jepun di utara Tanah Melayu terutamanya Hulu Perak dan juga Kelantan. Dan mereka telah menubuhkan Overseas Chinese Anti-Japanese Army yang dikenali sebagai tentera bintang satu. Ush. Ha. Ah. Tentera bintang satu ada, bintang tiga ada. MPAJA ini sebenarnya dikenali sebagai bintang tiga. Eh. Sebab tu kalau kamu lihat okey, uh, tentera-tentera ini, ah, ini bintang, bintang tiga. Ah, bintang tiga ya. Eh. Ah, mewakili tiga kaum terbesar di tanah Melayu iaitu Melayu, Cina dan India. Ah. Jadi gerila KMT bersetuju untuk bekerjasama dengan MPAJA atau PKM bagi menentang tentera Jepun. Baik. Ah uh, ya betul. Okey, tapi bukan dia bendera bintang 3 ni adalah satu kita kata sebagai satu pasukan tentera yang khas untuk menentang menentang uh, Jepun. Sebab itu pasukan ini dipanggil MPAJA atau dipanggil bintang 3. Dan mereka memang fahaman komunis mereka memang fahaman komunis dan komunis dia tak ada bendera apa bintang tiga sebenarnya kalau kamu pergi ke negara China dia tak ada pun bintang tiga kamu pergi komunis di apa Rusia dia mana ada bintang tiga tak ada ah bintang tiga ni hanyalah okey untuk MPAJA di tanah Melayu komunis ni adalah apa adalah satu ideologi ah ideologi kena faham tu tu perbezaan Okay, Ah. Uh, okay. So kita lihat MPAJA merupakan gerakan anti Jepun yang terbesar di Tanah Melayu dan gerakan anti Jepun yang semakin meningkat mendorong pentadbiran tentera Jepun menggunakan pasukan tentera atau polis yang dianggotai oleh orang Melayu untuk menentang MPAJA. So tindakan tentera Jepun ini ya. okay? Jepun bijak. Dia ambil orang Melayu untuk jadi polis atau tentera bagi Jepun kemudian MPAJA pula orang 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 Cina kebanyakannya. Jadi ini menyebabkan apa? ketegangan kaum. Ah, asal orang Melayu nampak Cina je komunis. Asal komi apa, asal Cina nampak Melayu saja dikatakan sebagai ah, tali barut Jepun. masing-masing ah, ada reason masing-masing untuk menyerang. This is orang kata apa? Ah, terlalu buruklah sebenarnya lah eh. Ah, tak bagus, okey tak bagus. Okey. Baik, sebelum kita teruskan, mungkin kau korang pun dah tepu sebenarnya. Apa yang kita belajar pada hari ini sebenarnya ni? Okey, cikgu ulang semula sikit eh. Okey, iaitu kita belajar tentang berkaitan dengan dasar-dasar pendudukan Jepun di negara kita, iaitu dasar pentadbiran tentera Jepun. Kemudian kita belajar tentang dasar ekonomi, okey, dan juga kita belajar tentang dasar sosial dari sudut pendidikan, okey, sikap Jepun terhadap agama dan juga catuan dan penghasilan makanan. Kemudian kita belajar juga tentang tentang perjuangan rakyat menentang perlukan Jepun seperti Regimen Askar Melayu. Okay, itu satu. Kemudian kita belajar juga tentang MPAJA. Okay, dan kerjasama MPAJA dengan Force 136. Nah dan kita akan masuk kepada Force 136 sebelum itu. Okay. Baik, ada soalan nak tanya sebelum kita teruskan sikit lagi? Aa, ada apa pun nak tanya? Uh, Hana? Uh, Nazmi uh, Faris Nazmi bang nak tanya apa-apa? Uh, tak ada. Okey. Di sekolah dah sampai uh, sub topik ni. Okey. Akhir sekali dia orang dapat kalahkan ke cikgu. Akhir sekali yes. Akhir sekali sebenarnya Okey, tentu-tentu Jepun dapat dikalahkan, dapat dikalahkan, ya, ha, dapat dikalahkan. Tapi dia panjang lagi ni sebelum kita lihat bagaimana kekalahan Jepun dan Jepun menyerah kalah. Yes, okey. So itu yang kita pelajari. Ya. Bermakna di sini kita kesimpulannya bahawa okey, sebarang penjajahan sebenarnya adalah tidak, tidak bagus. Okey, penjajahan tak bagus dan hanya akan merosakkan negara yang kita jajah. Jadi sebaik-baiknya baik buat kerjasama berbanding kita buat penjajahan. Kan? Lebih baik kamu bekerjasama dengan rakan-rakan kamu. Okay? Sebelum ada niat untuk menjajah hati rakan-rakan kamu. So hati rakan-rakan kamu tu jangan dijajah. Okay? Ah, tapi berkawan baiklah. Yes. Okay. <laughs> okay. Ah, tak perlu jajah apa hati rakan-rakan tu. Sian dia nanti. Ah. Okay. Baik. kita tengok force 136. Okey. Ah kita lihat force 136 ini. Okey, sebenarnya adalah satu pasukan yang ditubuhkan oleh British. Ah jajah hati sendiri pun belum. Wow, Aisyah. Okey. British menubuhkan South East Asia Command yang berpusat di Kolombo Sri Lanka dan membentuk unit khas. Unit khas ini dikenali sebagai Force 136. Ah, okay, ah, pada tahun 1943 dan anggota Force 136 ini telah mendapat latihan di India dan Sri Lanka, so mereka kemudiannya dihantar ke tanah Melayu melalui kapal selam atau diturunkan melalui payung terjun daripada kapal terbang bertujuan untuk mendapatkan sokongan orang-orang Jepun. Ah, okay, sorry so, mendapatkan sokongan orang-orang Melayu serta menubuhkan pasukan gerila yang anti Jepun. Dan antara pasukan terawal, anggota terawal Force 136 Tanah Melayu adalah seperti Major Tengku Mahmud Mahyidin, Lieutenant Tengku Yusof, Tengku Yaakob, Kapten Ibrahim Ismail dan Lieutenant Tengku Osman, Tengku Muhammad Jiwa. Ah, ha, ini antara orang-orang yang terawal menyertai Force 136 dan mereka telah dihantar melalui kapal selam ini. Lihat eh, kapal selam yang membawa kapal selam Belanda yang membawa anggota Force 136 dalam operasi rahsia dari Sri Lanka ke Tanah Melayu. Aa, jadi, amaze kan? Bahawa tahun-tahun 1940-an dah memang ada kapal kapal selam. Ah, Dah ada kapal selam. Maknanya zaman dulu pun teknologi memang dah hebat. Perang Dunia Kedua telah enhancekan lebih banyak teknologi ya, seperti perang aa, seperti kapal selam dan sebagainya. Okey. Dan kita lihat di sini Force 136 okay, telah berjaya mendarat di Hulu Perak. So dengan bantuan pegawai daerah Greek, Kapten Muhammad Saleh Haji Sulaiman askar Melayu setia ditubuhkan. So Force 136 Hulu Perak ini dikenali sebagai askar Melayu setia. dan Disember 1944 inilah dia perbarisan askar Melayu setia di Kuala Kangsar. Markas ini terletak di Istana Kuning. Bukit Chandan, Kuala Kangsa di Perak. Okey. Ah ha, ni orang-orang Melayu kita lah yang menjadi okey anggota askar Melayu setia. Okey. So, kalau Ya, yeah, sebenarnya uh, perang sebenarnya dan. Ya, yeah. so Dan tanya, kalau perang memajukan teknologi, maksudnya perang ni ada juga manfaat dia kan. Okey. Sebenarnya dalam kehidupan kita, semua benda ada ada manfaat, ada keburukan. Ah, maknanya apa? Ada kekuatan, ada kelemahan. Semua benda. Semua benda. Kalau katakan peperangan, kita nampak peperangan itu buruk kerana apa? Melibatkan pembunuhan, melibatkan aa, apa? kemusnahan. Tetapi kebaikannya memajukan teknologi-teknologi terkini. Itu betul. Kan? Tetapi dia punya keburukan lebih banyaklah berbanding kebaikan. Ah, itu kena faham. A, ah, kan? ah, jadi ah, setiap perkara yang kita buat sebenarnya dia akan ada keburukan, kebaikan dan juga ada ah, kekuatan dan kelemahan. Ah, jadi itulah yang dikatakan sebagai ah, keadaan yang kita lalui. Alright, ah, ini Tengku Muhammad ah, Mahyidin. Eh. Ah, okay, menerima pemimpin pasukan Melayu Force menerima jolokan harimau Malaya kerana mengelolakan siaran radio dari dari India diberi nama Suara Harimau Malaya. Menyeru orang Melayu supaya menentang tentera Jepun dan tali-tali barutnya. Maknanya pembelot-pembelot tentang. Okay? Menentanglah tentera-tentera Jepun ini. So inilah yang dilakukan oleh Tengku Mahmud Mahyidin sebenarnya. Alright. Dan kita lihat sedikit lagi iaitu berkaitan dengan Force 126 di Pahang. Ah, Wataniah Pahang kalau kita lihat anggota Force 126 ini berjaya mendarat di okey Wataniah Pahang eh di Raub Pahang dengan bantuan penolong pegawai daerah Raub, Yop Mahidin, gerila Wataniah Pahang ditubuhkan. Ini semua untuk menentang tentera Jepun ya. Eh. Kemudian bila Force 126 pergi ke Kedah, ditubuhkan gerila Melayu Kedah. Ah di mana anggota Force 126 ini berjaya mendarat di Kampung Kuala Janing dengan bantuan pegawai daerah Kedah dan Tunku Rahman uh, gerila Melayu Kedah dibentuk dan pada waktu inilah kamu akan menemui satu nama yang quite familiar iaitu yang ini. Ah uh, iaitu oh ah uh, ada nama yang agak uh, terkenal awal lagi pada tahun 1945 iaitu Tunku Abdul Rahman. Ah uh, bermakna Tunku Rahman ni memang dia punya asal jawatan dia jawatan dia kecil-kecil je. Ha, tapi dia banyak membantulah. Ah ha, inilah dia. Pasukan Watania Pahang bersama-sama dengan pemerintah kehormat iaitu Baginda Sultan Pahang Sultan Abu Bakar. Berdiri tiga dari kanan ialah Kapten Abdul Razak Husin. Ah ha, ingat. Berdiri tiga dari kiri okay dari kanan eh iaitu Kapten Abdul Razak Husin. Tiga dari kanan berdiri iaitu satu dua, tiga. Yang ini. Ha, siapakah Abdul Razak Husin? Siapa Abdul Razak Husin? Ah, ha. siapa Abdul Razak Husin? Ah, ha. saya, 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 Ah, ya. Ia Najib. Ah, apa? Ya, Najib. Ha? Amri, Najib. <laughs> Sebenarnya, dia okay, kapten Abdul Razak Hussein ni sebenarnya adalah beliaulah iaitu yang kemudiannya mendapat jawatan dan beliau telah menjadi Tun Abdul Razak. Ya, yeah, dia ni adalah ayah kepada Najib Tun Razak. Dan nama dia asalnya Perdana Menteri kedua, yes. Dan beliau adalah sebenarnya kapten seorang kapten Abdul Razak Hussein. Seorang kapten tentera. Bayangkanlah. Ah Ya, yeah, semuanya bermula. Kalau kita lihat pemimpin-pemimpin kita dulu, semuanya bermula dari bawah. Susamalah so, macam kita. Siapa tahu dalam kelas ni mungkin ramai-ramai ni mungkin tiba-tiba ada yang akan jadi Perdana Menteri? Ah, uh, kan? Kita tak tahu. Ah, uh, jadi sebab itu kita kena bersangka baik. Ah, uh, bersangka baik. Kok mana tahu Afif jadi Perdana Menteri ke, kan? Ah, uh, kemudian uh, Hannah jadi Eh, Hannah tak boleh jadi Perdana Menteri. Ana jadi isteri Perdana Menteri uh, Mana tahu <laughs> Okay Anco Okay ah, okay. uh, Yeah Yeah Oh Dan Astagfirullah kan. Perang hari-hari ya, -hari, ya yeah. Perang hari-hari Kalau -hari. Perempuan tak jadi menteri Perempuan tak boleh Perempuan elok jadi ah, uh, Jadi isteri menteri je boleh lah Isteri menteri Kan okay. ah. Uh, nanti kalau perempuan jadi Jadi menteri kan Vogue sangat Susah pula kan ah. Uh, baik So gerila Melayu Kedah uh, Isteri Menteri Nakib kau nak jadi isteri menteri kan? Kau pernah kena lempang laju-laju kan? <laughs> kau tu laki macam nak jadi isteri pandai kan? <laughs> Timbalan boleh Ya yeah. Okay. Okay. Kedekut tengkorak kau kedekut. Kan? Uh, jangan jadi jadah uh, sudah. Ha, jangan jadi sajak sudah kan jadi sajak kan, kan puaslah orang mencari kan puas satu Malaysia mencari eh Ah, menyembunyi kat mana entah okey baik <laughs> so kalau kita lihat di sini force 136 okey dan pertubuhan gerila Melayu bekerjasama untuk menentang Jepun dengan menjalankan aktiviti rahsia di tanah Melayu so antaranya termasuklah mengumpulkan maklumat melakukan sabotaj maknanya melakukan kerosakan ya eh. Ah, sebarkan propaganda dan membuat persiapan untuk British lancarkan operasi Zipper. Ingat operasi Zipper ni iaitu serangan secara besar-besaran bagi menawan tanah Melayu semula pada 1945. So itu operasi Zipper. So inilah dia Yop Mahidin Muhammad Sharif iaitu pemimpin Wataniah Pahang memohon perkenan Sultan Pahang Sultan Abu Bakar sebagai pemerintah kehormat mengetuai operasi sekitar Kuala Lipis dan Raut sebagai bahagian tengah Termerloh. Okey. Baik. Ah, cukup kat situ. Ah, jangan lama-lama tepu dah ni. Ah, sebenarnya kamu pun dah tepu. Okey. Jadi kesimpulannya apa yang kita pelajari pada hari ini iaitu akibat daripada dasar-dasar iaitu dasar-dasar pentadbiran Jepun yang mana kejam kemudian juga menyusahkan rakyat. Okey. Jadi ini menyebabkan berlaku penentangan dan penentangan banyak dilakukan oleh oleh Force 136, MPAJA dan juga kerjasama uh, askar Melayu setia dan juga Regimen askar Melayu seperti yang dilakukan oleh oleh um, uh, siapa ni? Uh, Lieutenant Adnan Saidi. Okey. Jadi kalau kita lihat itulah dia berkaitan dengan subtopik yang kita pelajari dasar pentadbiran Jepun dan juga penentangan terhadap Jepun. Aa, dan itulah yang berlaku So cikgu buka kepada soalan Untuk ditanyakan Silakan Kalau nak tanya apa-apa Boleh bertanya tentang Jepun aa, Silakan Nak tanya apa-apa? Ya -apa? yeah, ada soalan nak tanya aa. So So um. Yes. Uh, ada apa-apa nak tanya? Uh, kalau kamu uh, okey kita akan boleh tengok satu uh, yang berkaitan dengan uh, okey cikgu nak sharekan dengan kamu